Right. Wow. Itu dia serangan daripada. Assalamualaikum and hello guys, welcome back to my channel. Bersama saya lagi, Nazim Nasharin, masih lagi host anda untuk hari ini, man. Alright guys, hari ini kita akan sambung lagi seperti biasa dengan combo request daripada subscriber. Dan hari ini, combo request episode ke-33, 33. Saya akan ambil combo request daripada Adi Fasla channel. Dia channel maknanya dia seorang YouTuber. Bila seorang YouTuber merequest kepada seorang YouTuber, maka berlakulah satu kerjasama yang baik. Alright guys, Adi Fasla channel dia request combo. Saya masih tak ada idea lagi untuk gunakan part apa untuk video seterusnya. Okay, lepas pada 32, combo request 32 itu. Dan saya mengambil keputusan untuk teruskan lagi menggunakan reboot dash. Mungkin sekali, mungkin dua kali. So saya ambil combo request daripada Adi Fasla channel. Dia request combo menggunakan part ini dia. Yang pertama, dangerous. Bahaya. Bersama. Dah lama tak pakai attachment F gear. Bersama Phoenix. Bersama armor 9. Bersama dis yang paling disukai oleh orang ramai. Saya dah banyak kali dah berturut-turut rasanya pakai dis ni. Dis over. Dan semestinya driver reboot dash. Kita akan guna lagi sekali driver ni. Alright guys, jom kita assemble mula-mula. Kita ambil dangerous. Masukkan terus F gear dulu. Macam biasa, tengok dulu. Kalau dah sesuai baru Masukkan a Phoenix dari atas. Masukkan di 9. Sup. Lock 1 and lock 2. Masukkan over dan masukkan reboot dash. Alright, jadi ini dia dangerous Phoenix bersama F gear, over, reboot dash dan armor 9. Combo request daripada Adi Fasla dengan tajuk reboot dash. Jadi kuat ke tidak combo ni, kita tidak tahu. Makanya dengan itu kita akan battle kejap lagi. Sebelum kita battle seperti biasa, jangan lupa tekan like dan share dekat kawan-kawan supaya mereka dapat tengok combo request episode ke-33 kali ni. Apakah kuat ataupun tidak. Dan jangan lupa untuk tekan subscribe untuk dapatkan konten Beyblade yang menarik di channel ini. So yeah, jom kita start battle. Let's go. Alright guys, so battle yang pertama ini dia dangerous Phoenix akan melawan Dynamite Belial yang berat juga. Phoenix, dangerous Phoenix lagi berat. Okay, let's go. 3, 2, 1, go. Shoot. Alright, itu dia, kita tengok macam mana reboot dash, F gear, dangerous. Itu tiga kombinasi. Agak berat eh. Dan reboot dash nampaknya macam kurang ganas disebabkan layer-layer atas dia sangat-sangat berat. Seperti saya kata, DBB memang sangat-sangat berat. Ditambah lagi dengan F gear. Sedang melawan Dynamite Belial. Dia menolak Dynamite Belial. Dynamite Belial sengit. Tetapi wow, itu dia pertunjukan LAD daripada reboot dash. Itu dia kemenangan kepada dangerous Phoenix. Sekali lagi combo yang dapat mengalahkan Dynamite Belial. Alright guys, seperti biasa, selepas Dynamite Belial, ini dia dangerous Phoenix akan melawan Vanish Fafnir. Let's go. 3, 2, 1, go. Shoot. Alright, sekali lagi. Kita tengok macam mana reboot dash melawan dengan stamina B, iaitu Vanish Fafnir. Alright, reboot dash telah activate. Gerakan yang pantas dan liar, tetapi macam tidak, kurang efektif melawan stamina B macam Vanish Fafnir. Tapi kita tengok dulu macam mana. Alright. Okay, Vanish Fafnir dah sengit. Adakah akan berlaku sekali lagi pertunjukan LAD? Tetapi tidak. Tidak, saya nampak ada sedikit pusingan terakhir daripada Vanish Fafnir. Kemenangan kepada Vanish Fafnir. It's battle dangerous Phoenix Cyclone Belial. Let's 3, 2, 1, go. Shoot. Alright. Wow, serangan berterusan daripada Cyclone Belial kemudian Dangerous Phoenix. Dangerous Phoenix membalas dendam hanya dengan dua serangan saja. Itu dia, terus over finish. Kemenangan kepada Dangerous Phoenix.
Next battle, Dangerous Phoenix melawan mana ini Xavier Perseus. Let's go, 3, 2, 1, go, shoot. Alright, sekali lagi dengan stamina combo kita Xavier Perseus. Kita tengok macam mana Dangerous Phoenix. Dia dah dua kali menang, sekali saja kalah. Kita pun CP-CP. Kita tengok macam mana lawan B lain pula. Apakah F-gear amat membantu? Oh, itu dia seperti biasa. LAD bearing dash lebih kuat. Kemenangan kepada Xavier Perseus. Next battle, Dangerous Phoenix Raw Bahamut. Let's 3, 2, 1, go, shoot. Alright, kita tengok macam mana combo yang berat melawan B yang rendah. Itu dia. Dangerous Phoenix main-main kat tepi je sebelum reboot dash activate. Okey, dia dah masuk. Reboot dash pun dah activate. Serangan berterusan daripada Dangerous Phoenix. Oh, agak kuat di situ. Tapi Robamut tetap bertahan. Apakah akan ada spin steal di sini? Oh, itu dia. Memang Robamut sebuah defense B yang kuat. Dia punya defense. Wow. Kemenangan kepada Robamut. Next battle, Dangerous Phoenix melawan Astro Spigen Left Spin Attacking Mode. Kasih letup. Let's go. Getah long getah. 3, 2, 1, go. Shoot. Right. Wow, itu dia serangan daripada Astro Spigen. Getah lawan getah. Getah pun tertolak. Itu dia off finish. Kemenangan kepada Dangerous Phoenix. Sakit sebenarnya. Dangerous Phoenix. Next battle, Dangerous Phoenix Xavier Valkyrie. Lompat-lompat. Let's go. 3, 2, 1, go. Shoot. Alright. Wow, Xavier Valkyrie. Terus sengit sengitnya dia. Shot driver pun activate lagi. Itu dia, walaupun shot driver tak activate, tersangkut, dia berjaya menolak keluar. Dangerous Phoenix. Selalu saya buat lagi sekali, tapi kali ni saya ambil kemenangan kepada Xavier Valkyrie tanpa activate. Next battle, Dangerous Phoenix melawan Guilty Longinus. Let's go. 3, 2, 1, go. Shoot. Alright. Agak berat ni. Lenguh tangan saya nak launch Dangerous Phoenix bersama FG. Sikit lagi nak over finish serangan daripada Guilty Longinus. Reboot dash dapat bertahan pada serangan balas daripada Dangerous Phoenix. Serangan demi serangan berlaku. Siapa yang menang? Itu dia. Serangan demi serangan daripada kedua-dua B. Tapi lastnya, kedua-duanya seri. Tiada pemenang. Next battle, Dangerous Phoenix Kratos Raphael. Let's go. 3, 2, 1, go. Shoot. Okay, Kratos Raphael stamina mode. Tak apa, kita cabar je. Kita cabar combo Dangerous ni melawan dengan stamina mode Kratos Raphael. Okay, shot drive activate. Memang sangat-sangat berat ni. Orang memerlukan tangan yang kuat untuk launch Dangerous Phoenix. Tidak sayap. Greatest Raphael dah naik. Greatest Raphael. Dia dah tak stabil. Dia dah tak stabil. Saya nampak macam seri sebenarnya. Tapi tak apa, saya ambil kemenangan kepada Dangerous Phoenix. Next battle, Dangerous Phoenix. Apa ni? Disney telah diambil. Ini the ultimate Valkyrie. Let's go. 3, 2, 1, shoot. Alright. Serangan pertama daripada ultimate Valkyrie. Okay, serangan kedua pula daripada Dangerous Phoenix. Okay, ultimate reboot. Reboot dash activate. Dan sekarang bertukar pula. Saya tak faham dengan variable dash saya. Kenapa dia macam stamina? Saya tak tahu sebab apa. Nampak? Lepas tu habis stamina dia. Rugi je. Terlalu rugi. Tidak, kemenangan kepada Dangerous Phoenix. And last battle, Dangerous Phoenix dengan part yang telah diambil. Ini dia Prominence Belial version 2. Let's go. 3, 2, 1, go. Shoot. Wow. Okay. Perisai Prominence telah tercabut. Pandainya Dangerous Phoenix. Dia menendang keluar perisai Phoenix, perisai Prominence supaya tidak mengganggu. Alright.
Okay, wow, itu dia strategi yang mantap daripada Dangerous Phoenix. Dia keluarkan perisai Prominence, kemudian Prominence tiada apa-apa yang mengacau. Kemudian itu dia kemenangan kepada Dangerous Phoenix. Alright guys, itu saja video kali ini, combo request episode ke-33. Masih lagi dengan Reboot Dash. Kali ini kita menggunakan Blade Dangerous bersama F-Gear. Apa kata korang? Apakah disebabkan F-Gear ni, combo ni agak kuat untuk hari ini? Combo semua ni pun sepatutnya ada F-Gear, tapi saya tak perasan. Tapi kalau letak F-Gear mungkin jadi kuat. Korang komen kat bawah, apakah F-Gear ni membantu Blade Dangerous dengan Blade Dynamite? Komen kat bawah. Alright guys, itu saja video kali ini. Sebiasa, jangan lupa tekan like dan share dekat kawan-kawan supaya diorang dapat tengok video kali ini. Dan jangan lupa tekan subscribe untuk dapatkan konten Beyblade yang menarik di channel ini. So untuk task seterusnya, saya dah dapat idea. Saya nak korang buat combo menggunakan ini dia. Sekejap. Menggunakan blade yang jarang dipakai. Ini dia, Cyclone. Saya nak korang komen combo request menggunakan Cyclone. Okay, itu untuk task seterusnya. Komen dekat bawah. Jumpa lagi pada video datang. Assalamualaikum. Dadah.